لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صاحب الإسراء والمعراج المعجزات، وعلى آله وصحبه أولي الفضل والدرجات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، نويت التعلم والتعليم والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وأعلن الهدى والدلالة على الخير ابتغاء به الله مرضاته وجوده وثوابه سبحانه وتعالى. من اللهم آمين. Terima kasih kepada Tuan Imam, ahli jawatan kuasa masjid, para alim ulama, para masyayikh, para asatidzah, para pemimpin tempatan, orang-orang tua saya yang saya kasihi dan saya sayangi, hadirin hadirat rahimahullah. Pertama sekali kita mengucapkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Syukur kepada Allah yang telah memberikan lagi kita untuk hidup setelah memandikan kita barang sebentar dengan tidur. Alhamdulillah. Akan tetapi setiap kali kita diberikan hidup, maka setiap itu juga bertambah hisab, bertambah soalan, bertambah tanggungjawab kita yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tsumma tus'aluna yawma idzin 'anil na'im. Nanti kamu pasti akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala akan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan duduk kita di sini, kehadiran kita dalam rumah Allah Subhanahu wa taala, salat subuh berjamaah dengan kita berikan kepada Allah Subhanahu wa taala, duduk dalam majlis ilmu yang dijanjikan dengan curah daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala, maka ini adalah merupakan nikmat yang paling besar yang apabila ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, kita sangat berharap duduk tempat kita bersama ini adalah merupakan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak mahu nanti yang kita duduk lepak-lepak, tengok-tengok meski dan sebagainya, tidak akan terangkan di depan Allah Subhanahu wa taala. Kita tak mahu nanti kalau sekiranya kita duduk-duduk bersembang tentang aib orang lain, itu akan menjadi saksi di hadapan Allah. Kita ingin duduk-duduk di tempat inilah nantinya yang akan dibesarkan, yang akan banyak bekerja, yang banyak menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu selalulah untuk berada menjadi tetamu kepada Allah di dalam rumahnya. Selalulah duduk-duduk di dalam tangan surga Allah, iaitu majlis ilmu dan majlis zikir. Selalulah duduk bersama dengan orang-orang saleh dan orang-orang yang baik, yang insya-Allah kita akan dikumpulkan pula bersama dengan orang-orang saleh dan juga di tempat-tempat yang baik nanti yaumul qiyamah. Allahumma amin. Insya-Allah hari ini seperti mana yang telah pun diminta untuk kita sama-sama berbincang mengenai Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan saya apabila nak cerita pasal Mi'raj di waktu subuh ni, saya tak tahu lah agaknya kalau saya beritahu kan ada Mi'raj dulu kan, roh dia sampai dulu dia agaknya. Kalau yang khusyuk tu dia nak Mi'raj kan. Harapnya boleh Mi'raj bersama. Begitu, insya-Allah. Apa itu Mi'raj? Disebutkan Isra adalah merupakan peristiwa yang merupakan wajib bagi seorang yang beriman untuk dia mengimani dan mempercayai dan meyakini. Tidak percaya kepadanya maka dia adalah murtad. Sebab nas
Mi'raj, orang yang tidak atau menolaknya, maka dia adalah fasik. Kerana dia sabit dalam hadis baginda Rasulullah SAW, walaupun di antaranya disebutkan adalah di dalam surah An-Najm, akan tetapi tidak sabit seperti mana jelas yang disebutkan oleh Allah di dalam peristiwa Isra. Pun begitu kita ahli sunnah wal jamaah meyakini dengan seyakin-yakinnya baginda Rasulullah SAW telah pun di Isra dan di Mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita berkeyakinan dalam akidah ahli sunnah wal jamaah Nabi di Isra dan di Mi'rajkan dengan ruh dan jasad baginda Rasulullah SAW. Apa itu Mi'raj? Kalau Isra diperjalankan oleh Allah di waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Adapun Mi'raj adalah perjalanan Nabi SAW bermula di Sahara. Sahara ini maknanya di atas satu batu daripada batu di Baitul Maqdis. Sekarang ini disebut sebagai Qubatus Sahara. Kalau dalam bahasa Inggeris dia disebut sebagai Dome of the Rock, yang kubah emas tu. Kubah emas di dalam Masjidil Aqsa ataupun kita di Baitul Maqdis. Itu adalah tempat Mi'raj Nabi SAW. Cuma batu yang disebut sebagai batu yang terapung itu, dia tak terapung. Tapi dia benar terapung satu ketika Nabi SAW nak Mi'raj, dia dekat di kaki baginda Rasulullah. Jadi sempat terangkat, Nabi Rasulullah dan tengok ke bawah. Tengok-tengok ada batu yang melekat di kaki baginda Rasulullah. Sebab tangga yang ketika itu ada untuk Nabi naik. Sebab Mi'raj maknanya mendaki, menaiki. Mi'raj dalam bahasa Arab disebutkan. Nak naik itu mana? Ikut tangga yang telah ada ketika itu. Tangga itu disebutkan tangga daripada syurga. Macam mana dia? Wallahu a'lam. Sekali kita berustaz, Allahu a'lam, tapi Nabi naik dan Nabi cepat sampai ke itu. Sebab apa? Peristiwa Isra dan Mi'raj itu disebutkan oleh para ulama, dan berdasarkan kepada hadis Nabi SAW dalam Sahih Bukhari, itu berlaku sangat sebentar. Sehingga Nabi mengatakan ketika aku dibalik ke tempat aku, tempat pembaringanku, ketika pada ketika itu tempat pembaringanku itu masih lagi hangat dengan daripada tempat pembaringan itu masih panas kan. Kita kalau tidur dalam tempat aircon, kita bangun daripada tempat kita akan rasa tempat itu masih panas. Sebab apa? Tubuh kita dia melekat di tempat pembaringan. Tapi berapa lama dia kekal? Dia akan kekal sebentar sebab akan diambil alih dengan kesejukan malam. Tapi Nabi balik daripada Isra dan Mi'raj, tempat itu masih panas kan. Ada yang sudah semua. Tapi peristiwa yang terjadi oleh Nabi Allah banyaknya sampai kita dapat sebuah tinggal malam. Kenapa? Kerana waktu itu adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah berhak untuk menguasai kepada waktu dan diberikan bukti oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanalladzi, Maha Suci Allah dari segala kekurangan, dari segala kelemahan. Bahkan Allah Maha Kuat, Maha Mampu, Maha boleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukannya. Jadi tangga yang indah disebut Nabi naik ketika itu ada satu batu naik ikut Nabi SAW. Maka Nabi mengatakan kepada batu, wahai batu, kenapa? Dia kata, ya Rasulullah, mana ikut kepada kamu. Nabi kata, tak boleh tak. Dan Nabi tahulah orang ni atau siapa saja yang cinta kepada Nabi SAW. Mereka ingin bersama dengan Nabi. Samalah kesnya dengan banyak rumah yang Nabi selalu sadar, Nabi selalu letakkan tangannya
Kata Nabi, kalau kita tahu ada seperti itu, maka saya akan doakan mereka dari saja sampai yang kiamat. Bahkan Allah itu kepada Nabi, cinta kepada Nabi. Kalau kita tak cinta dari itu kepada Nabi itu, kita tak bisa jauh lama dengan Nabi SAW. Takkan tak rindu, takkan tak cinta kepada Nabi. Batu tadi, Nabi Pak terpaksa offer dia. Tahu tak offer yang leki-leki tak mau. Nabi kata tidak akan tahu Allah nanti. Sekarang kalau dia ikut nanti, kau akan bersama dengan aku di syurga. Diturunkan dia kembali ke tempat. Bukanlah batu yang kita tak pernah pergi ke. Itu kita kata batu itu memang batu itu dia ada ruang di bawah. Alhamdulillah saya kesempatan dalam sebulan 2 bulan yang lalu pergi ke Baitul Maqdis di Palestin, dapat ziarah dan lihat tempat itu dan dapat salat dan juga sama berkabar untuk mengambil keberkatan di tempat itu. Alhamdulillah. Jadi batu itu memang ada dan ada yang disebutkan di situ dapat kaki bagi Rasulullah yang mendekat di batu tersebut. Jadi batu itu taklah maknanya dia berapung-apung walaupun ada awal dan sebagainya, tetapi buat pendapat mengatakan tidak, dia memang ketika mana Nabi angkat dia berangkat kemudian dia kembali balik setelah mendapat tawaran dari Nabi Muhammad SAW. Nanti kat syurga ada jumpa batu. Sebab apa? Sebab dia Nabi dia syurga nanti. Yang kita akan jumpa di syurga nanti insyaAllah adalah Uhud. Innahu qadar yuhibbuna wa yuhibbuhum. Kata Nabi SAW, sesungguhnya Allah itu cinta kepada kami dan kami cinta kepada Allah. Beliau cinta kepada Rasulullah, melindungi Nabi di dalam peperangan Uhud. Tak sabar, tak tahan begitu melihat hujanan, tombak dan juga panah, sehingga ketika itu dia membelah kepada dirinya untuk melindungi kepada Rasulullah SAW. Sehingga lambang kecintaan itu mendapatkan suatu janji yang pasti untuk dia berada di syurga bersama dengan Rasulullah SAW. Muhammad nanti dan tujuh lebih terpanjangnya di Madinah. Tengoklah selalu supaya apa? InsyaAllah kita akan tengok ke syurga dia sama sebiji. Memang dia dah ada juga syurga oleh kita Rasulullah. Kita dah ada juga syurga untuk kepakul madah batu yang naik mudah-mudahan Allah pun ada lagi binatang-binatang jadi semoga kita belum confirm pastikan tempat kita di syurga. Hadirin hadirat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi pun naik melalui kapal yang telah tersedia bersama Jibril alaihi salam. Jadi ketika Nabi naik sampailah ke langit yang pertama. Langit-langit ini ada pintu-pintunya. Disebutkan pintu hafazah. Malaikat-malaikat hafazah itu akan jaga pintu. Tak ada orang untuk menembusinya. Betul jin-jin ini yang mana mereka itu selalu mendengarkan khabar-khabar daripada langit. Mereka hanya duduk di kaki langit. Kalau ada ketika itu berita-berita yang terbiasa mereka dengar, akhirnya mereka pun sampaikan juga kepada dukun-dukun, kepada rumah-rumah itu, atau pendidik-pendidik daripada masa depan dan sebagainya. Itu yang dibagi tahu. Dia dengar daripada mana kaki langit. Cuma ketika mana saat Nabi nak dilahirkan, masuk saya dia namakan tak boleh bagi jin-jin untuk mendekati kepada langit. Sebab apa? Nak jaga kelahiran yang mulia ini bagi Rasulullah, supaya tak diketahui oleh siapa masuk hari tahun ini. Tak boleh untuk dia nak beritahu kepada musuh-musuh, supaya mereka akan
Sebab apa? Sebab kita makhluk, tak ada tempat mana ada kita bersama. Betul dalam hadis Nabi Allah Subhanahu wa taala menyatakan man lam yashkur ala ni'mati wa lam yasbir ala bala'i falyakhruj min tahti samai falyatul rabban siwaya. Kalau ada orang yang tak nak syukur kepada nikmatku, kata Allah, tak nak sabar terhadap ujianku, maka nak dia daripada bawah langitku, daripada tempatku, maka cari Tuhan selain daripada aku. Boleh dapat? Ada. Makhluk mesti ada tempat. Maka setiap Jibril kali Jibril naik turun pun sama laluannya. Mesti dari pertama, kedua, tiga, dan setiap itu akan ada. Seperti mana yang berlaku ketika Nabi nak naik dengan Jibril. Jibril ketuk pintu, tanya siapa? Jibril, kata Jibril. Dari riwayat Ibrahim, dia tanya pula lagi malaikat tu. Kalau kita Jibril, dia tak dalam kau apa yang tu, sebab kau adalah VIP. Tak ada, sama. Mesti tanya dulu. Dan tanya siapa di bawah. Man ma'aka, siapa bersama dengan kamu? Ini nama yang sentiasa dari dulu. Ini nama yang dinanti-nanti. Jika disebut oleh Jibril, Muhammad. Jika itu mereka mengatakan, adakah dia adalah diutuskan oleh Allah? Malaikat semua kenal kepada Nabi. Sebab semua malaikat kenal kepada Nabi. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala Nabi. Sebab sesungguhnya Allah dan para malaikat semuanya sentiasa berselawat kepada Nabi. Kalau Allah suruh itu orang-orang beriman untuk berselawat dan salam kepada Nabi. Jadi ketika mana dia ketuk, beritahu Nabi Muhammad, mereka telah diputuskan, dia telah diputuskan. Lihat ketika dibuka dan disambut, apa ucapan yang disampaikan oleh malaikat, marhaban wa ni'mal maji'u ja'a, kata para malaikat, selamat datang, sebaik-baik kedatangan telah tiba. Pujian kepada Nabi. Siapa puji kepada Nabi? Malaikat. Ada tak ketika itu malaikat lain mengatakan tidak akan memuji kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Mana ada? Bahkan semua memuji kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ketika itu Jibril tak tersinggung memberikan pujian kepada Nabi, sedangkan aku dah berapa kali naik turun pun tak kata pun aku sebaik-baik kedatangan. Tiba-tiba Rasulullah sekali dia dah datang sebaik-baik kedatangan telah tiba. Yang kedua di lagi pertama itu siapa? Nabi Adam alaihissalam. Tak tersinggung pun dia mengatakan aku punya lama dah duduk ke sini, tak cakap aku sebaik-baik kedatangan. Sebab memang realiti dia tahu sungguh dan kenal sungguh Nabi Muhammad itu adalah sebaik-baik daripada makhluk Allah Subhanahu wa taala. Bani'mal maji'u ja'a, sebaik-baik kedatangan telah tiba, disambut dengan penuh kemeriahan dan kegembiraan. Sebagaimana mereka juga gembira para malaikat ketika mana kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka bertahmid, mereka bertahmid, mereka bertakbir, mereka bertasbih apabila saat kelahiran baginda Rasulullah. Apalagi Rasulullah sedang ketika itu duduk ziarah kepada mereka di langit yang pertama. Dalam Sahih Bukhari itu diceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika di langit yang pertama, Nabi jumpa dengan Nabi Adam sedang ketika mana Nabi ketika Isra, Nabi jadi imam kepada para anbiya, Nabi dah jumpa dan para nabi-nabi dan rasul. Tapi ini perjumpaan khusus yang dalam riwayat yang lain, Nabi tengok ketika itu Nabi Adam duduk, dan Nabi Adam ketika sedang duduk, di sebelahnya ada daripada kumpulan yang berwarna hitam. Dia ramai sampai kehitaman, asmidah. Sebelah kirinya pun begitu juga. Suasana yang penuh dengan kehitaman. Ketika mana dia melihat Nabi Adam hitam, dia duduk dan dia tengok ke sebelah kanan, dia ketawa. Senyum, sorot.
tetapi apabila oleh ke kiri di manis. Maka ditanya oleh baginda Rasulullah, ya Jibril, kenapa Nabi Adam seperti itu? Dia mengatakan, apa yang dilihat? Sungguhnya Nabi Adam melihat kepada keturunannya, anak-anak keturunannya. Yang di sebelah kanannya itu yang pertama ramai adalah penduduk syurga. Yang apabila dia melihat ke arahnya, dia tahu ada begini. Sedang dia ramai kehilangan sebelah kirinya itu adalah anak keturunannya yang akan masuk ke dalam neraka. Maka setiap kali dia melihat yang dia akan menangis. Nabi Adam lagi berat tentang anak keturunannya sampai orang kiamat. Kita gara-gara anak kita pun kita tak berat. Kita gara-gara anak kita buat yang benar-benar kita tak menangis pun kalau sekiranya jadi perbuatan yang akan nampak ke dalam neraka. Kita kadang-kadang anak kita buat yang bukan-bukan, jadi menyanyi yang bukan-bukan, buat maksiat yang bukan-bukan yang dibangunkan oleh orang, kita pun ketawa semua. Bezanya kita dengan Nabi Adam AS. Dan ini juga bukti bahawa kalau Nabi Adam kami berat kepada anak keturunannya, apakah lagi yang namanya Nabi Muhammad SAW yang sangat kasih kepada umat. Sampai saat ini pun Nabi berat kepada kita. Setiap amalan kita akan dihadapkan kepada Nabi Muhammad SAW. Yang apabila Nabi nampak yang baik, Nabi mengatakan, Hamidullah, aku akan bersyukur kepada Allah, gembira Nabi. Tetapi kalau itu aja betul baik dalika, tapi aku dapat sebalik daripadanya. Istaghfirullah lakum, aku akan cuba berusaha untuk memohonkan keampunan bagimu kepada Allah Subhanahu wa taala. Aku bersungguh hati kepada kita. Tapi sanggupkah kita buat perbuatan yang sentiasa menyedihkan hati baginda Rasulullah? Sepatutnya biar kita menjadi penghibur kepada Nabi sehingga amalan-amalan kehidupan kita ini menggembirakan Rasulullah, bukan menjadikan Nabi. Ini yang sepatutnya kalau betul kita cinta kepada baginda Rasulullah SAW. Jadi Nabi jumpa dengan Nabi Adam, disambut oleh Nabi Adam. Nabi Adam mengatakan, marhaban bin salih wan nabi salih, selamat datang anakku yang saleh, Nabi yang saleh. Siapa yang puji Nabi Adam puji. Tak ada orang bantah, tak ada orang kata bid'ah pun. Bermakna boleh tak puji Nabi? Boleh. Malaikat tadi mudah puji Nabi. Nabi Adam pun puji Nabi SAW. Dipuji. Kemudian didoakan dengan keberkatan oleh Nabi Adam. Maknanya begitulah keadaannya kita ini diajarkan. Kalau saling jumpa menjumpai di atas semua lain, di antara yang disunahkan kepada kita memberikan salam, kemudian saling mendoakan dan saling berpesan-pesan dengan kebaikan. Ini adab ketika mana bertemu, berkumpul atau berziarah. Seperti mana Nabi sendiri kalau jumpa dengan sahabat, begitu keadaannya Nabi. Jumpa dengan Nabi Adam pun begitu. Jumpa, disambut dengan penuh kehangatan, dipuji ketika itu sesuai dengan tuntunan Rasulullah. Kemudian didoakan dengan keberkatan. Di langit pertama juga baginda Rasulullah SAW dapat melihat keadaan orang-orang yang makan riba, orang-orang yang makan harta anak yatim, dan melihat rupa orang-orang yang berzina, yang mana ketika itu sangat buruk dan buruk sekali keadaan rupa mereka. Yang yang pertama. Dalam perjalanan Isra ada macam-macam lah lihat. Di awal pun ada nampak melihatkan akan busuk dan bodohnya orang-orang yang makan riba. Kadang-kadang orang kata lewo kepada riba. Riba ini adalah merupakan yang sangat haram. Allah Subhanahu wa taala mengatakan diperbolehkan jual beli. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah telah menghalalkan jual beli tetapi mengharamkan riba. Seringan
itu adalah, bayangkan, seringan-ringan, adalah seperti seseorang yang mendatangi, melakukan hubungan dengan ibunya. Itu seringan-ringan riba. Ustaz, macam mana lagi yang ini semua riba dan sebagainya? Boleh cari jalan yang mana dia tiada riba. Jangan kaji sampai itu celah-celah sebab Nabi mengatakan akhir zaman nanti kalau pun kamu tak nak riba, kamu akan jadi debu-debu riba. Memang. Tapi tak perlulah kita pergi sistem Islami, cara yang betul, benar, sumber dan sebagainya tak perlu kita kaji secara mendalam. Sebab kalau begitu keadaannya kita menjadi orang yang wafat, memang kita tak ada apa-apa urusan. Tapi kalau tidak, sekadar kita tahu bahawa urusannya jelas mengikut kepada syarak. Maka itu adalah cara untuk melindungi diri kita daripada riba. Makan harta anak yatim. Hari ini berapa ramai orang yang makan harta anak yatim? Gunakan nama anak yatim menitah. Untuk apa? Untuk mengenyangkan perutnya, untuk nak